Sebelum ini, ya, kita tahu figura yang akan bersama dengan saya selepas ini. Kita berbincang mengenai pembangunan, kita berbincang mengenai pelbagai lagi perkara-perkara yang memfokuskan tentang pembangunan dan juga kebajikan negeri Sarawak, Bumi, Kenyalang. Tapi hari ini saya membawa sedikit perbezaan kerana saya nak bersama dengan Ketua Menteri Sarawak Yang Amat Berhormat, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, dan kita ada game Rapid Fire. Apa khabar kita? Alhamdulillah, bagus. Baiklah, okay. Kami nak tanya kita beberapa soalan, tapi mau jawab laju lah, Datuk Patinggi. Laju ke tak ni? Cepat-cepat. Okey, Datuk Patinggi. Kita mulakan dengan soalan yang pertama, Datuk Patinggi. Mi kolok atau laksa? Oh, mi kolok. Okey. Teh O atau teh halia? Teh O. Okey, Datuk Patinggi. Buah dabai atau buah engkalak? Oh, dua-dua. Dua-dua. Dua-dua bagus. Ikan terubuk masin atau ikan tahai? Ikan terubuk. Ayam pansuh atau umai? Pansuh. Okey. Ini best. Man U atau Liverpool? Ah, itu susah. MU. MU, MU. Kita pun nak buat Sarawak United. Messi atau Ronaldo? Ronaldo lah. Dia kerecek dia kuat. Iron Man atau Superman? Iron Man. Dayang Nur Faizah atau Hafiz Suhaib? Oh, dua-dua bagus. Okay. Kasih sayang atau hati ke hati? Oh, itu memang kasih sayang. Kasih sayang. Kita okay. Sayang negeri. Okay, nak minta Datuk Patinggi nyanyi sikit lah. Part ni boleh Datuk Patinggi nyanyi sikit sekejap. Kasih sayang ni. Kasih sayang. Kita yang seterusnya, hadrah atau bermukun? Bermukun. New York atau London? London. Kuning atau merah? Kuning. Kemeja atau t-shirt? Kemeja. Dan yang terakhir, Datuk Patinggi, saya nak tanya. 2020 atau 2021? Ah, itu tak boleh. Itu saya tak tahu. Itu saya tak tahu. Itu saya tak tahu dulu. Baiklah, itulah tadi perkongsian Rapid Fire bersama saya dan juga Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Dan terima kasih Datuk Patinggi. Ibu jerak ya, Datuk.